Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Razman dan ini Niaga AWANI. Pada pagi ini saya mulakan fokus pertama dengan kadar pengangguran negara menurun pada April tahun ini iaitu 3.9% berbanding 4.1% pada bulan sebelumnya. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzi Mahidin berkata, kedudukan tenaga buruh pada bulan tersebut terus mengukuh dengan peningkatan sebanyak 0.4% bulan ke bulan kepada 16.50 juta orang berbanding 16.44 juta orang pada Mac. Kadar penyertaan tenaga buruh meningkat sebanyak 0.2% kepada 69.4% daripada 69.2% pada Mac 2022, sekaligus menunjukkan lebih banyak penyertaan buruh dalam pasaran. Beliau berkata penduduk pekerja menunjukkan peningkatan bulan ke bulan sebanyak 0.5% dan merekodkan 15.85 juta orang pada April berbanding 15.77 juta orang pada Mac. Mengenai situasi guna tenaga, Muhammad Uzir berkata kategori bekerja yang merangkumi komposisi terbesar jumlah penduduk bekerja iaitu sebanyak 76.3% meningkat 0.3% bulan ke bulan kepada 12.09 juta orang berbanding 12.06 juta orang yang direkodkan pada Mac. Kerajaan akan mewujudkan lebih banyak pusat pengumpulan hasil bagi sektor agro makanan negara. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Ronald Kiandi berkata, inisiatif itu dilakukan kerajaan susulan kenaikan harga barang yang seiring berlaku disebabkan tindakan orang tengah atau kartel yang memanipulasi harga bagi mengaut keuntungan berlebihan. Sebab tu pelbagai langkah dibuat oleh kementerian. Kita mewujudkan pusat pengumpulan, beratus pusat pengumpulan yang telah diwujudkan di seluruh negara ini semata-mata untuk mengurangkan pengaruh orang tengah. Kita juga menggalakkan perniagaan atas talian untuk pengeluar menjual hasil direct kepada pengguna. Itu merupakan antara langkah yang dibuat oleh kerajaan untuk mengurangkan pengaruh orang tengah. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan pra-pelancaran Pameran Pertanian, Hortikultur dan Pelancongan Agro Malaysia 2022 atau MAHA 2022 di Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang atau MAEPS pada Khamis. Sementara itu, Ronald memaklumkan kerajaan akan memberikan dana modal khususnya kepada pengusaha kecil agar tidak bergantung sumber keuangan daripada individu lain yang dikategorikan sebagai orang tengah. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Masih menyatakan bekalan makanan di negara ini masih mencukupi bagi menampung pengguna tempatan. Menterinya Datuk Seri Ronald Kiandi berkata bekalan ayam yang berdepan kekurangan dijangka pulih bulan ini. Menurut Ronald, mesyuarat Kabinet pada Rabu juga memutuskan beberapa langkah proaktif bagi menangani isu kekurangan bekalan ayam. Ia termasuk mewujudkan kaedah pelaksanaan stockpile ayam untuk mengatasi isu kekurangan bekalan menerusi Lembaga Pertubuhan Peladang LPP. Selain itu, pengecualian khas terhadap pengambilan pekerja asing dalam industri penternakan ayam bagi membolehkan aktiviti penternakan ayam beroperasi pada tahap optimum sekaligus kesinambungan pengeluaran. Pada masa sama, Jawatankuasa Teknikal menangani isu sekuriti bekalan makanan negara akan bersidang secara mingguan bagi memantau isu tersebut. Buat masa ini, MAFI sedang giat melaksanakan pemberian subsidi berjumlah RM709.43 juta kepada penternak di bawah skim kawalan harga keluarga Malaysia SKHKM.
Inflasi dunia semakin meningkat dan Malaysia tidak terkecuali berdepan detik sama, khususnya inflasi makanan. Haris Ashraf Hasnan ada angkanya. Silakan Haris. Baik Nina, kalau kita nak melihat kepada dari segi data inflasi, sudah tentu kita telah pun terutamanya dalam tempoh sebulan ini kita sering mengatakan berkenaan dengan isu inflasi, sama ada indeks harga pengguna secara menyeluruh ataupun kita melihat kepada khusus berkenaan dengan inflasi makanan. Dan kalau kita nak meneliti kepada perkara ini, kalau kita nak melihat bagi inflasi April 2000 ataupun indeks harga pengguna bagi April 2022, tahun ke tahun 2.3 dan bulan ke bulan adalah 0.2. Dan secara jelas kita dapat lihat di sini bahawa makanan dan minuman bukan beralkohol. Ini jelas dosa menyatakan bahawa peningkatan yang paling ketara melibatkan makanan, terutama makanan di luar rumah. Apa yang kita faham berkenaan dengan makanan di luar rumah? Seperti anda yang mungkin tak ada masa nak masak, nak beli barang basah dan sebagainya, beli makanan di gerai makanan yang dah siap dimasak, nasi ayam sebagai contoh, nasi berlauk dan sebagainya. Ini antara contoh peningkatan, nasi berlauk dan juga sate sebelum ini dinyatakan oleh DOSM. Jadi antara perkara lain yang perlu kita teliti berkenaan dengan inflasi ataupun indeks harga pengguna ini adalah berkenaan dengan sektor-sektor lain yang turut terjejas ataupun yang dilihat menunjukkan peningkatan, terutamanya dalam konteks restoran dan hotel. Di mana kalau dalam restoran dan hotel 3.2, 2.9 kalau nak dibandingkan pada bulan sebelumnya. Jadi jelas di sini kita nampak bahawa ataupun perbandingan pada tahun sebelumnya 3.2, kita tahu permintaan orang telah pun ramai keluar bercuti, duduk di resort hotel, penginapan, makan di restoran juga, jumlahnya semakin meningkat, ekonomi semakin dibuka, permintaan itu tinggi, tetapi adakah dari segi penawaran, supply itu mampu untuk kita menampung dari segi permintaan semasa? Jadi ini merupakan angka-angka dan kita lihat antara negerinya termasuklah Kuala Lumpur dan juga Selangor mencatatkan jumlah ataupun peratusan IHP tertinggi 3.1%, dan juga kalau nak dibandingkan IHP di bandar dan juga luar bandar, jelas sekali 2.4% di kawasan bandar, dan inflasi teras bagi bulan April adalah 2.1 dan inflasi tanpa bahan api adalah 2.2. Ini merupakan angka-angka yang dapat saya kongsikan berkenaan dengan indeks harga pengguna untuk kita memahami isu inflasi ini, Nina. Baik, bagi mengulaskan lanjut angka inflasi tersebut, kita bersama Muhammad Hafizi Muhammad Razali, penganalisis kanan Bauer Group Asia. Terima kasih kerana studi bersama kami pada pagi ini. Terima kasih, Nina. Baik, inflasi utama negara berada pada 3.2% dan inflasi makanan pula pada 4.1%, serta nilai ringgit juga menyusut dan ia bakal bawa kepada inflasi diimport. Semua faktor ini menunjukkan keadaan yang buruk untuk sukuan yang akan datang ni. Apa unjuran Hafizi sendiri? Ya, Nina, betul tu. Bagi saya, keadaan ini akan dijangka akan berlaku secara berterusan buat seketika waktu, ya, kerana masalah ini merupakan satu impak global. Jadi kalau kita lihat di Amerika Syarikat misalnya, purata inflasi hampir mencecah 9% dalam bulan Mac. Tapi dalam masa yang sama, pendekatan kerajaan untuk mengawal harga juga agak sukar dilakukan, ya, dalam masa yang singkat dan secara berterusan kerana terdapat banyak faktor yang terlibat. Di Malaysia, kita telah bincangkan bahawa walaupun inflasi makanan secara rasminya mengikut DOSM adalah 4.1%, kenaikan ini sebenarnya adalah lebih tinggi kalau seseorang itu tinggal di Lembah Kelang atau Putrajaya, iaitu sebanyak 5.7%, diikuti dengan mereka yang tinggal di Pulau Pinang, Perak dan Johor, agak tinggi, ya. Dengan lebih spesifik lagi, ya Nina, hampir kesemua 90% daripada barangan makanan dan minuman di Malaysia ni naik harga. Jadi kenaikan harga ini adalah sebenarnya lebih mendadak untuk barangan-barangan asas. Kita fikirkan bahawa harga produk tenusu, harga telur misalnya naik 7.2%, harga daging, sayur, makanan laut, minyak masak, semuanya naik sekurang-kurangnya 6.2%. Jadi sebenarnya masalah ini lebih serius daripada angka rasmi yang telah diumumkan kerajaan, Nina.
Hafizi, Haris di sini, kalau kita bercakap berkenaan dengan inflasi, sudah tentu apa yang kita lihat, apa yang dilakukan oleh kerajaan, mengawal harga dan juga melihat kepada termasuklah pengharaman ekspor menyekat, dan dari sini bagaimana dilihat, adakah ianya masih belum dirasai di peringkat pengguna, dan adakah langkah sedia ada ini dilihat mampu untuk mengawal kenaikan harga seperti ayam yang kita lihat peniaga-peniaga sukar untuk mengikuti harga siling yang ditetapkan itu, Hafizi? Ya, betul tu. Sebenarnya sekatan ekspor ni hanya satu cara ya, tapi cara ini tidak cukup. Kerana kalau kita lihat konteks tu dengan lebih meluas, keperluan ayam negara contohnya, kalau kita guna ayam sebagai benchmark, adalah 63 juta ekor sebulan. Tapi setakat Disember 2021, jumlah ayam kita ada hanya 61 juta seekor. Ini belum lagi ambil kira jumlah ayam yang kita ada sekarang ya. Walaupun kerajaan cakap bekalan makanan adalah cukup, tapi realitinya di pasaran kita ada masalah yang serius. Sebabnya penternak tempatan terpaksa mengurangkan kos disebabkan kenaikan harga seperti harga dada ayam yang kebanyakan yang diimport di Malaysia ya. Jadi bagi saya, sekatan ekspor ni hanya akan menambah bekalan paling lama pun hanyalah 2 hari saja, iaitu sebanyak 3.6 juta ekor sebulan. Jadi sebab itulah ya, impak polisi yang sebegini adalah short term dan tidak akan dapat memberikan kesan yang signifikan untuk pengguna-pengguna akhir seperti kita semua ni. Pertanian menyumbang sekitar 8% kepada KDNK kita, namun sebahagian besar adalah melibatkan sawit. Menunjukkan kita masih tidak lagi self-sufficient. Apa yang berlaku kini adalah seperti wake up call. Adakah kita sudah terjaga ataupun perkara utama yang perlu kita lakukan? Betul tu. Sebenarnya Malaysia ni adalah sebuah negara yang net importer ya. Jadi kebanyakan barangan makanan yang kita ada di Malaysia ni adalah diimport, termasuklah beras tu sendiri. Jadi saya setuju, kita perlu ada nombor satu, polisi yang berskala besar dan nasional untuk meningkatkan kadar food security ya. Bukan saja dalam pertanian seperti yang kita bincangkan, tapi juga penternakan perikanan. Kerana kita perlu kurangkan kebergantungan import, kebergantungan makanan yang diimport dari luar negara. Yang kedua, satu strategi yang lebih mengadaptasikan penggunaan teknologi pertanian terkini juga adalah perlu untuk meningkatkan kadar produktiviti pertanian tempatan dan juga untuk memberikan pulangan yang lebih berbaloi kepada petani tempatan. Jadi kita tidak mahu ada gambaran bahawa petani tempatan tidak dapat menyara hidup diri dan keluarga mereka. Perkara ini sebenarnya telah dilakukan di negara-negara maju ya, seperti di Jepun, Korea Selatan dan juga Belanda. Dan bagi saya akhir sekali adalah kita perlu menyediakan lebih banyak insentif untuk menggalakkan lebih banyak penduduk dan syarikat tempatan untuk menceburi bidang pertanian. Terutamanya secara komersial ya. Kita lihat kerajaan telah melihat kepada usaha-usaha ini seperti dalam bajet 2021, kerajaan mengumumkan bahawa tanah-tanah terbiar kerajaan boleh digunakan untuk tujuan-tujuan sebegini. Tetapi kita perlu ada satu koordinasi ya secara menyeluruh supaya kita dapat mewujudkan satu rangkaian bekalan makanan tempatan yang berkesan. Kerana kita tidak mahu bahawa mereka yang ingin mengambil kesempatan menggunakan tanah terbiar ni bukan untuk tujuan pertanian tetapi untuk tujuan-tujuan komersial lain. Ini adalah satu kemungkinan ya. Hafizi, kalau kita bercakap berkenaan dengan dari segi bantuan tunai lah, PM nak tarik sebelum ini umum tarik subsidi kepada penternak dan nak dibagi kepada golongan B40 ataupun mereka yang terjejas akibat kenaikan harga ini. Ada cadangan supaya subsidi pukal ditarik balik. Bagaimana bantuan tunai ini mampu untuk meredakan dari segi kenaikan inflasi yang berpunca daripada faktor global ini, Hafizi? Okey, kalau kita ikut kajian Bank Dunia sebenarnya, bantuan tunai ataupun cash transfer ini merupakan satu intervensi yang sangat efektif, terutamanya untuk golongan yang paling memerlukan. Dalam konteks Malaysia adalah golongan B40 ya. Jadi perkara ini telah dilakukan di Brazil, di Kenya dan kita dapat lihat bahawa bila rakyat dapat bantuan tunai yang secara menerus ini, mereka dapat memilih bagaimana mereka mahu mengawal perbelanjaan seisi keluarga. Jadi bagi saya, walaupun bantuan secara terus ini merupakan bukan satu-satunya solusi tetapi merupakan satu program yang efektif jika digabungkan bersama dengan faktor-faktor lain yang kerajaan juga perlu ambil kira. Jadi solusi ini bukan satu saja ya, dia perlu dilihat dengan satu plan yang komprehensif supaya semua ini dapat diatasi dengan berkesan dan dalam masa yang terdekat.
Baik, berbagikan beberapa minit sahaja, apakah gangguan rantaian bekalan juga menjadi penyumbang besar? Ini adalah di luar kawalan kita semua. Dan adakah langkah yang sesuai yang boleh kita laksanakan? Ya, betul tu. Memang kita tak boleh kawal lah apa yang berlaku di Ukraine dan Rusia, ya. Tetapi ada banyak perkara yang kerajaan boleh ambil kira untuk mengatasi masalah ini dengan lebih berkesan dalam masa yang terdekat. Yang pertama, kerajaan perlu pastikan unsur-unsur monopoli dan kartel, ya, dibantras dengan cepat dan berkesan, termasuklah dan lebih penting lagi dalam urusan import makanan. Kita dapat lihat bahawa ada perbezaan yang ketara antara kos import dan harga jualan itu sendiri, terutamanya dalam bekalan daging, daging mentah. Jadi yang keduanya juga perlu ada intervensi yang efektif untuk memutuskan rangkaian orang tengah yang telah mengambil kesempatan daripada shortage of supply and demand ini untuk menaikkan harga dengan lebih berganda-ganda. Dan bagi saya akhir sekali juga perlu ada sistem pemantauan harga yang lebih berkesan. Kerana kita bukan sahaja bercakap berkenaan dengan harga jualan kepada pengguna, tapi kita bercakap berkenaan dengan harga yang telah dinaikkan pada tahap barangan mentah, pengeluar dan juga pembekal. Jadi semua ini perlu dilihat secara komprehensif supaya sistem yang ada kita boleh ditambah baik dan memastikan harga yang ada itu mengikut peraturan yang telah ditetapkan kerajaan. Terima kasih diucapkan kepada Muhammad Hafizi Muhammad Razali, penganalisis kanan Bauer Group Asia untuk perkongsian tentang isu inflasi negara. Baiklah, Niaga AWANI berehat seketika, kita kembali selepas ini. Salam sejahtera, ini berita Astro. Bersedia untuk menari riang kerana rumah anda bakal bebas daripada zon Wi-Fi hilang dengan kehadiran Wi-Fi kencang Astro Fiber. Anak nak belajar di rumah, anda nak work from home atau bertiktok bergoyang di setiap ruang, zon Wi-Fi pasti tak hilang. Dengan hanya RM129 je sebulan, anda akan dapat 3 dalam 1, iaitu kelajuan 50 Mbps, router Wi-Fi 6 dan peranti mesh percuma. Ya, percuma. Dan pack primary Astro dengan 85 saluran. Inilah penjimatan paling kencang. Kunjungi astrofiber.com.my. Saya Nala Huda melaporkan untuk Wi-Fi kencang. Maaf, berita Astro. Saya kena lari untuk dapatkan Wi-Fi kencang sekarang. Niaga AWANI bertemu kembali. Industri penyiaran negara mengalami kerugian lebih 3 bilion ringgit setahun akibat kegiatan pensyariman haram dan cetak rompak. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Muhammad Kamarun Muhammad Din, orang ramai juga sebenarnya tidak sedar mereka terdedah kepada kebocoran data peribadi menerusi penggunaan pensyariman haram. Untuk mendapatkan yang terbaik ini, mereka perlu mendapatkannya daripada agensi yang betul lah, daripada yang berlesen lah. Tidak mendapatkannya daripada mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab ni, yang ambil jalan mudah, mengambil harta hak cipta orang lain. Kalau dulu kita ada masalah dengan DVD, VCD, di mana filem-filem yang ada ni yang dah dicetak rompak dan dijual dengan harga yang murah. Kesannya ialah kepada mereka sendirilah sebab kualiti yang ada. Kita juga dengan ni, saya rasa mereka yang mendapatkan daripada ni box-box yang ada ni, kualiti ni saya rasa amat berkurang amat kalau kita banding dengan yang daripada yang sebenarnya, jauh beza. Itu yang pertama. Dan kemudian tu mereka ni juga terdedah macam mana yang sebut tadi kepada maklumat mereka ni mungkin terdedah kepada ini dan mungkin akan digunakan untuk scam-scam yang lain. Itu mereka kena faham lah tentang perkara tu. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas hadir merasmikan seminar penguatkuasaan penstriman dan cetak rompak terhadap industri penyiaran di Dewan Ketua Polis Negara Maktab PDRM pada Khamis. Jelas Muhammad Kamarudin, JSJK sentiasa meningkatkan penguatkuasaan dan operasi bagi membendung kegiatan berkenaan daripada terus menular. Namun ujar beliau apa yang penting adalah untuk menyedarkan orang ramai tentang bahaya atau risiko dihadapi menerusi aktiviti tersebut.
JSJK telah memperhebatkan kempen pencegahan bagi mendidik dan mendedahkan informasi dari semasa ke semasa. Kata beliau, ia penting memandangkan jenayah komersial sangat terkait dengan sikap orang ramai. Sementara itu, Muhammad Kamarudin menyifatkan seminar yang diadakan tepat pada masanya untuk pihak JSJK dan juga pemain-pemain industri seperti Astro bertukar maklumat serta pandangan untuk membanteras kegiatan penstreaman haram. Ia dilihat satu jalinan kerjasama yang diperlukan dalam konteks membendung isu jenayah komersial dengan lebih berkesan. Seminar yang diadakan turut dihadiri Pegawai-Pegawai Kanan Astro Malaysia Holdings Berhad, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC, selain Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP. Baik, kajian terbaru Ipsos melihat kepada pencapaian prestasi e-dagang. Harits ada butirannya. Ya, Nina, sudah tentu kalau kita nak melihat kepada prestasi e-dagang, Nina juga difahamkan suka juga shopping online. Nak tengok kepada bagaimana prestasi e-dagang dalam tempoh 6 bulan. 6 bulan yang lalu sehingga April. Ini kajian oleh Ipsos sehingga April melibatkan lebih daripada 1,000 responden untuk menyatakan pendirian, pengalaman mereka, berkongsi berkenaan dengan pengalaman di dalam e-dagang ini. Okey, antara yang menarik termasuklah kalau kita nak melihat jumlah mereka yang melayari platform e-dagang dalam tempoh 6 bulan sehingga April turun 3%. Tetapi yang beli barang, yang shopping ni sebenarnya meningkat 1%. Tak banyaklah perubahan yang berlaku. Tetapi kalau kita nak melihat secara umumnya, selepas ini apa yang penting adalah nampaknya umur yang ataupun kalau kita nak melihat secara keseluruhan ada peningkatan sebanyak 7%, iaitu individu-individu yang suka nak membeli barangan secara dalam talian. Kita faham bahawa apabila ekonomi telah pun dibuka, mungkin ramai yang nak merasai, nak pegang, nak melihat sendiri barangan yang ingin mereka beli. Jadi ramai yang memilih untuk ke physical store untuk merasai, melihat, nak try contoh barang teknologi sebagainya. Mesti ramai yang nak merasai sendiri dari segi experience, kualiti, pengalaman sebagai seorang pembeli itu. Jadi antara perkara lain termasuklah nampaknya wanita juga ramai, meningkat sebenarnya 3% wanita yang suka jumlah mereka yang membeli belah ini secara dalam talian meningkat untuk wanita sebanyak 3%. Dan sudah tentu kalau kita nak melihat juga antara perkara ataupun poin-poin yang menarik adalah berkenaan dengan item. Apa yang mereka cari dekat di dalam platform e-dagang ini. Antaranya yang naiklah dekat sini, apa yang kita nampak dekat sini adalah untuk fashion. Mungkin Nina juga sebahagian daripada individu-individu yang menyumbang kepada jumlah yang tinggi, iaitu 50%, naik 3%. Dan kemudian kita ada barang runcit, naik 11%. Nampaknya orang mungkin sewaktu PKP dah mula ramai yang membeli barangan runcit secara dalam talian. Jadi mungkin mereka merasakan bahawa walaupun sektor ekonomi dibuka sepenuhnya, mereka merasakan bahawa untuk beli barang runcit ni mungkin menjadi keperluan juga untuk boleh sahaja beli secara dalam talian, tiada keperluan untuk ke pasar raya sebagainya sebagai contoh. Jadi ini peningkatan 11%. Antara perkara lain adalah berkenaan dengan penjagaan kesihatan, meningkat 2%. Bercakap berkenaan dengan penjagaan kesihatan, kita tahu COVID-19 banyak menyedarkan kita dari segi untuk meningkatkan kualiti kesihatan kita, barangan-barangan apa yang kita nak beli, barangan untuk meningkatkan tahap kesihatan kita, vitamin dan sebagainya banyak dijual. Tetapi peringatanlah saya nak bagi, kita perlu meneliti, menilai item-item terutama melibatkan makanan, apa yang kita akan konsum masuk dalam badan, terutama produk kesihatan inilah yang dijual secara dalam talian. Ini menarik. Kita nak tengok platform mana sebenarnya orang pilih. Okey, orang Malaysia banyak pilih sebenarnya Shopee, 79% membeli belah ataupun memilih untuk membeli belah di Shopee, 79%, dan 21% di Lazada. Facebook di marketplace, kalau kita lihat di Facebook sekitar 18%, Grab 14%, Mudah 5%, dan juga Instagram dan juga Taobao sekitar 4 dan juga 3%. Jadi ini merupakan angka-angka menarik berkenaan dengan dari segi platform yang dipilih. Kenapa Shopee? 62% menyatakan bahawa ianya memberi nilai yang berbaloi. Di Lazada, produknya relevan dengan gaya hidup.
Dan di Grab pula 51% menyatakan bahawa Grab ini mengutamakan pelanggan. Jadi ini merupakan angka-angka yang menariklah berkenaan dengan e-dagang di Malaysia untuk tempoh 6 bulan yang lalu. Nina. Kita teruskan dengan berita seterusnya. Keuntungan bersih Top Glove Corporation berhad susut kepada 15.29 juta ringgit pada suku ketiga yang berakhir 31 Mei 2022 berbanding 2.04 bilion ringgit pada tahun sebelumnya. Ia berikutan perolehan yang lebih rendah disebabkan kesan normalisasi permintaan dan purata harga jualan ASP yang menjejaskan industri. Perolehan bagi suku tersebut merosot kepada 1.46 bilion ringgit berbanding 4.16 bilion ringgit tahun ke tahun. Pengarah urusan Top Glove, Datuk Lee Kim Yao menyifatkan tempoh ini sebagai sangat mencabar bagi industri sarung tangan. And I believe that the challenges are plenty in terms of the need to control costs, the need to manage things that are within our control, versus things that are out of our control. So it's important that we continue with our quality control, our research and development, our automation, and etc., so that we continue to produce gloves, quality gloves and at efficient cost, which remains our priority both in good and mean times. Dalam tempoh 9 bulan, pengeluar sarung tangan itu mencatatkan keuntungan bersih sebanyak 288.56 juta ringgit berbanding 7.26 bilion ringgit tahun ke tahun, manakala perolehan berjumlah 4.50 bilion ringgit berbanding 14.29 bilion ringgit pada tahun sebelumnya. Sementara itu, Top Glove memaklumkan jualan dari Malaysia ke Amerika Syarikat terus mencatatkan peningkatan pada suku ketiga bertambah 8% berbanding suku terdahulu. Petronas memperuntukkan perbelanjaan modal yang lebih tinggi iaitu hampir 60 bilion ringgit untuk tahun kewangan berakhir 31 Disember 2022 yang mana 10% akan dibelanjakan untuk segmen bukan tradisional seperti bahan kimia khusus dan tenaga solar bagi mencapai sasaran pelepasan karbon sifar menjelang 2050. Ketua Pegawai Kewangan Kumpulan CFO Petronas Liza Mustafa berkata, peruntukan 10% itu adalah peruntukan modal sulung syarikat minyak negara itu untuk tenaga bersih. Mengenai perbelanjaan modal 60 bilion ringgit, Liza berkata ia naik berganda daripada 30 bilion ringgit pada tahun kewangan 2021 disebabkan untuk mengejar dan mengembalikan aktiviti ekonomi. Beliau berkata perbelanjaan modal itu akan digunakan untuk projek yang sedang berjalan dan baharu yang separuh daripadanya dibelanjakan untuk projek domestik manakala bakinya untuk projek luar negara. Melangkah ke hadapan pada tahun kewangan 2022, beliau menjangkakan Petronas terus mencatatkan pertumbuhan 3 angka dalam pendapatan menjejaki pertumbuhan suku pertama tahun kewangan 2022 yang menyaksikan keuntungan bersih melonjak 154.15% kepada 23.44 bilion ringgit daripada 9.22 bilion ringgit dalam tempoh yang sama tahun lepas. Beliau berkata demikian semasa sesi MIDF Conversation secara maya bersama pengarah urusan kumpulan MIDF Datuk Syaran Mohzani hari ini. Because of COVID, a lot of projects also got deferred and delayed. So there's a lot of catch-up that's happening this year, which you may not really see in the first quarter. First quarter of this year, I think CAPEX is about 7 billion. Compared to first quarter last year is about 6 billion. You don't see it that much. But the total CAPEX last year, rather 2021, you were mentioning is about 30 billion, kan? This year, we expect to almost double that amount, close to 60 billion, because of catch-up and because of, the return of activities, vibrancy, and this is the time where we said we also have got to make inroads and some material steps into the non-hydrocarbon side of things. Haris, bolehkah bawakan kami untuk fahami angka perdagangan kita dalam tempoh yang mencabar kini? Ya, Nina, sudah tentu dalam tempoh yang mencabar kita lihat kepada krisis global yang berlaku. Tetapi pada masa sama, kita punya prestasi perdagangan ini boleh dikatakan cukup memberangsangkan.
jika dibandingkan daripada tahun 1994. Kenapa saya menyatakan begitu? Ini merupakan angka ataupun yang diberikan oleh DOSM, Jabatan Perangkaan Malaysia, yang menyatakan bahawa dari segi angka, kalau kita nak meneliti pertumbuhan 2 digit ini cukup memberangsangkan, di mana dari segi kalau kita lihat line graf ini, pertumbuhannya kalau kita bandingkan sebelum pandemik COVID-19 pada 2016, 2017, 2018, grey color ini, jumlah dagangan ini nampaknya terus menunjukkan peningkatan yang cukup baik. Dan sekitar tahun 2019-2020, iaitu penurunan sewaktu COVID-19, ianya tidaklah menunjukkan penurunan yang begitu ketara. Sebaliknya, apabila pertumbuhan, kita nak melihat dari segi pertumbuhan perdagangan, sepanjang 2021 kita lihat ianya cukup memberangsangkan. Pertumbuhan 2 digit ini sebenarnya refleksi ataupun bagaimana kita nak memahaminya adalah 24.8%. Ini angkanya jika dibandingkan dengan tahun 2020, di mana tahun 2020 1.7 triliun dan ketika ini adalah 2.2 triliun ataupun 2,227 bilion. Jadi jumlah dagangan ini cukup memberangsangkan. Bagaimana kita nak faham dari segi ekspor, import, serta kita nak melihat kepada imbangan dagangan ini. Kerana angka-angka yang dikongsikan ini semuanya menunjukkan pertumbuhan 2 digit. Jadi kita nak bawakan pakar untuk mengulas lanjut berkenaan dengan angka perdagangan ini. Kita nak bersama dengan Muhammad Zafri Zulkifli, pakar ekonomi MIDF Research. Terima kasih Zafri kerana sudi bersama dengan Niaga AWANI. Terima kasih Haris. Baik, Zafri, kita nak untuk soalan pertama saya akan tanya adalah Bank Dunia telah menurunkan unjuran pertumbuhan global ekonomi daripada 4.1% kepada 2.9% untuk tahun 2022 tahun ini akibat risiko kenaikan inflasi daripada perang Rusia-Ukraine dan gangguan merantaian global. Jadi apakah pandangan MIDF dan jangkaan untuk ekonomi Malaysia sekarang? Keputusan ataupun pemotongan yang dibuat oleh Bank Dunia itu telah dijangka, di mana Bank Dunia telah memotong sebanyak 1.2% daripada jangkaan asal untuk pertumbuhan global dan untuk ekonomi Amerika Syarikat sebanyak 1.2% ke 2.5% dan China Bank Dunia telah memotong sebanyak 0.8%. Ini adalah akibat risiko inflasi yang agak mendadak akibat perang Rusia dan Ukraine dan sekatan pergerakan di China yang telah menyebabkan gangguan rantaian bekalan di dunia. Untuk Malaysia, Bank Dunia telah memotong sangat kecil sebanyak 0.3% ke paras 5.5%. Kami di pihak MIDF kekal dengan unjuran kami pada 6%, yang mana kita melihat ekonomi Malaysia akan menerima manfaat daripada peningkatan harga global, iaitu khususnya minyak sawit dan minyak mentah petroleum. Jadi dan juga kadar inflasi negara kekal pada paras stabil, iaitu 2 ke 2.5%. Jadi ini akan mengukuhkan lagi permintaan domestik, dan kami tetap dengan unjuran kami pada 6%. Zafri, ya betul kita melihat kepada unjuran 6% itu, tetapi pada masa sama adakah kita nak melihat kepada inflasi terutama di peringkat global dan juga impaknya kepada Malaysia ketika ini, adakah risiko inflasi ini telah melembabkan prestasi dagangan domestik? Secara purata inflasi Malaysia kekal stabil, seperti saya sebut tadi, 2 ke 2.5%. Inflasi makanan naik akibat kenaikan harga komoditi, namun kerana tiada peningkatan yang mendadak terhadap harga minyak runcit iaitu RON95 dan diesel iaitu RM2.05 tahun ni, tahun lepas pun RM2.05, jadi tiada tekanan inflasi ke atas purata inflasi negara. Oleh itu telah memberikan satu keadaan yang kondusif
untuk permintaan domestik kekal berkembang dan rekod telah menunjukkan jualan runcit pada bulan April berkembang sebanyak 20% dan berbanding bulan ke bulan pada April ke Mac dia telah berkembang sebanyak 7.4%. Perkembangan ini sangat memperangsangkan dan salah satu penyebabnya ialah keadaan inflasi negara masih kekal stabil. Cumanya ada tekanan di bahagian makanan tapi tidak ada tekanan sangat di bahagian pengangkutan dan minyak petroleum minyak runcit. Ini menunjukkan prestasi ekonomi makin mengukuh. Kita nak tengok pula pada bahagian bagaimana pula dengan kadar pengangguran di Malaysia. Baik, sebab permintaan domestik makin berkembang, permintaan global makin berkembang, 2 digit seperti dinyatakan Haris tadi. Oleh itu kita telah melihat kadar pengangguran telah jatuh ke paras pandemik yang rendah iaitu 3.9%. Ini ialah paras terendah sejak Mac 2020. Zaf, antara kalau nak melihat kepada apa yang saya bentangkan tadi ataupun melihat kepada prestasi perdagangan ini sebagai sebuah ekonomi terbuka, mungkin Zaf boleh respon melihat kepada bagaimana MIDF melihat kepada pertumbuhan perdagangan yang begitu pantas 2 digit ini. Adakah ianya menggambarkan trajektori pertumbuhan yang mampan sebenarnya? Baik, untuk 2022 walaupun Bank Dunia telah memotong pertumbuhan unjuran pertumbuhan global, seperti saya sebut tadi, Malaysia akan menerima manfaat daripada peningkatan harga komoditi dunia. Oleh itu kita kekal melihat Malaysia akan terus mencatat pertumbuhan 2 digit pada tahun ini, khususnya didorong oleh peningkatan ekspor pertanian khususnya kelapa sawit, ekspor minyak dan gas, minyak mentah dan LNG, dan ini akan mendorong pertumbuhan ekspor negara. Dan melihat pada data, ekspor pembuatan ataupun manufacturing kekal pada kadar 2 digit walaupun ada gangguan bekalan di China dan juga di Europe. Mengambil kira krisis global, perang Rusia-Ukraine, gangguan rantai bekalan dan juga inflasi global, jadi bagaimana unjuran perdagangan pada tahun 2022? Baik, setelah pembukaan ekonomi domestik negara, kami menjangkakan import negara akan meningkat ke paras 19% berbanding ekspor akan meningkat sebanyak 16%. Ini walaupun dia 16 dan 19 lebih rendah berbanding tahun lepas. Namun peningkatan 2 digit ni dilihat masih kuat dan memperangsangkan. Seperti saya sebut tadi, ia akan didorong oleh peningkatan hasil ekspor minyak dan gas dan kelapa sawit dan juga sektor pembuatan. Untuk import sudah tentu didorong oleh peningkatan ekonomi domestik dan khususnya bahagian input modal dan input capital goods yang akan merancakkan lagi prestasi ekonomi negara. Baiklah, kami ucapkan terima kasih kepada Muhammad Zafri Zulkifli, pakar ekonomi MIDF Research atas perkongsian sebentar tadi tentang kesan dagangan ekonomi kepada Malaysia. Jadi kita akan berhenti rehat seketika. Niaga Awani akan kembali selepas ini bersama Ibrahim Sani. Untuk memastikan Malaysia ada ke depan, kita boleh hentikan induknya adalah Melayu pun bukan orang yang membuat polisi. Kalau itu yang dikehendaki, fine, mungkin kita berbeza pandangan. Tapi kita mempunyai kuasa yang boleh menentukan budaya di masa hadapan. Polisi yang mesra wanita sudah tentu dia akan datang daripada pemimpin wanita. Rasai kelazatan makanan serata dunia. Jom kita masak. Ini dia resipi memang senang. I love simplicity that tastes delicious. Best thing I have ever seen. Dimasak dengan bahan-bahan terbaik. Getting hungry. Everything I want. Y'all smell that? Buat apa tea, guys?
Dunia penuh rasa terbaru Jun ini di Astro. Mereka sudah kembali. Federal agents investigating a matter of national security. Bersedia menghadapi apa sahaja. Execute. Cabaran yang mendatang. My whole life, I've been searching for who I am. You go down this rabbit hole, G, you might not like what you find. And just when I thought I knew, this comes up. The truth is a fickle thing. Who does that? Someone that's about to be hunted down by us. Federal agents. NCIS Los Angeles. Musim baru setiap Selasa pukul 9.45 malam. Terbaik melengkapi cita rasa anda. Dia jadi anak Nawa tau. Biarlah Ida yang jaga. Nawa boleh jaga dia kan? Antara bahagia dan sengsara. Yang kita buat ni high impact. Kita dah cuba dah. Tak ada apa pun. Ikawan menjadi reality. ผมอยากให้มีคลาสกิฟต์เพราะคนที่เจ๋งที่สุดในรุ่นนะเพราะฉะนั้นนะต่อจากนี้ไป Belajar melalui kelebihan. Dan berhibur dengan artis kesayangan ramai. Memenuhi cita rasa semua. Welcome back to Niaga AWANI with me, Ibrahim Sani. We're looking at a bunch of stuff. Most importantly, Miasat Global Berhad is on track to launch its most recent advanced satellite infrastructure called the Miasat 3D, which can increase the broadband capacity tenfold on June 22nd, 2022. The launch will be its first mission to close the digital gap for rural areas for equipping the communities with high-speed internet via Miasat's sole rural server called Connect Me Now. This is the satellite broadband service brought to you by Miasat. Miasat Chief Operating Officer Yao Chong Lim said that the company aims to expand the coverage to 10,000 sites in the next 3 years, and that this will benefit 2 million people, especially in the rural community in East Malaysia, which currently have no or limited access to the internet. It is estimated that in Malaysia, about 3% to 5% of the population still resides with limited internet coverage, and Miasat aims to fill this gap through the launch of this multi-mission satellite. Miasat 3D is also complementing the co-located Miasat 3A and 3B satellites at the 91.5 degrees east orbital hotspot, replacing old capacity and building resilience for Miasat's fleet of satellites. So I spoke to the Chief Operating Officer of Miasat, Yao Chong Lim, yesterday. It's a recorded interview. It will air tonight on my show, Notepad, at 10:30 p.m. It's going to be half an hour long. We're going to be talking about a bunch of issues about Miasat's business plan, Miasat's business model, as well as the 3D launch. This is a snippet of my conversation with Yao of Miasat that is going to air tonight. Talk to us through this launch. First of all, why French Guiana? French Guiana, and why not, I don't know. So I think the first thing is that we signed a contract with Airbus to build the satellite, and the rocket or the launcher itself is from Arianespace. So how it works is that each of the launcher, they have their own we call it the launch site. So for example, SpaceX probably they launch it from Florida, Proton launch it from Baikonur, and Arianespace they launch it from French Guiana. So in the whole world itself, there's not many launch sites to start out with. So to choose a launch site, it has to be like remote enough, just in case anything happens, it won't hit people. So that is one of the key consideration. Okay. So because of our contract is with Ariane, so the launch site will be in the French Guiana, South America. So today the satellite is already delivered at the site, and the engineer are very busy checking all the components to make sure that everything is ready for launch. So we have a couple of engineers based in French Guiana now, work together with the Airbus engineer around the clock to make sure that the satellite ready for launch on the 22nd June this month. And we are very excited about it, and at the same time also feel a bit nervous because launching a satellite is a very risky event. The launching itself is take only about like 40 minutes to complete the whole process. But during this whole process itself, it is really the nerve-wracking. Yeah. How much does it cost to send a satellite to space? As I say, the whole project cost is about 300 million US, about 1.2 billion ringgit. Okay. Yeah. That was so.
kind of expensive if things don't go according to plan. It is a quite a exciting moment. Okay. You don't look too excited. You look nervous. Is what it is. Yes, I say this satellite is very important to us and also very important to the nation as well. Yeah, of course. Especially our role in supporting MCMC to bridge the digital divide and also meet the mission of the 100% internet coverage in the country. So Astro AWANI is going to be covering the launch. It's going to take place on the 22nd of June at French Guiana time, or 23rd of June KL time, with our colleagues Naila as well as our cameraman Airul. Do keep an eye out on that one. Also, like I said earlier, there's a full interview that's going to take place tonight on Notepad. Do check that out. Now we move on to yet another report from BizTech Asia, our co-partners in this endeavor of ours on Niaga AWANI. We're going to be talking about some regional market performance highlights, as well as taking a deep dive into the stagflation notion and how one can navigate the investor landscape in a stagflationary environment. This interview was recorded yesterday, so it's called the Midday Watch with our colleague Brian Fernandez. He speaks with David Kuo, the founder of The Smart Investor at Singapore. Now, David, I want to get you to break down the whole stagflation story. We are bracing ourselves for stagflation for the first time since the 70s. What's causing all of this for a start? Okay, I mean, first of all, stagflation should never exist, because if you have a look at economic theory, when the economy is growing, and it is growing reasonably well or quite quickly, prices tend to rise. And when the economy is in the doldrums or it is slowing down, prices tend to fall. So you shouldn't really get a slowing of the economy and rising prices at the same time. Of course, people will point to things like the jump in oil prices, the supply chain disruptions, and they say that, that is really the cause of the inflation at the moment. But we have to go back to the 1970s, and you're right to go back to the 1970s, because it has been almost 50 years since we have seen stagflation, where we get a stagnant or slowing down of the economy and price rises at the same time. And we need to turn to a guy called Milton Friedman, who was a Nobel Prize winning economist. And he said that forget about what is causing inflation. Back in the 70s, it was the oil shock when oil prices went up. Today, it is oil, part of it, food price inflation, and also supply chain disruptions. But he said, forget about what is causing the inflation. I mean, that is a nice narrative to have. But he said it is just simply too much money, too much liquidity in the market, chasing a limited supply of goods. So what he said was, if you want to cure inflation, if you want to stop the inflation from happening, or to slow down the rate of inflation, you have to drain liquidity from the market. In other words, you need to raise interest rates, and in the case of the Fed today, quantitative tightening. You need to pull back all of that cash that you printed over the last, 2 decades almost, into the market. If you drain that, then you will be able to bring down inflation. If you don't do that, then you will have problems. We only have to turn to Turkey to see what is happening. Inflation rate at 70%, and what is the Turkish central bank doing? They're cutting interest rates and trying to sort of grow themselves out of inflation, which is really a nonsense. Now we're going to move on to some corporate news. Sharing first the Aegis report on Top Glove Corporation this morning. Top Glove Corporation has suffered severe earnings contractions in the third quarter of 2022 and announced that it intends to defer its expansion plans. In view of the oversupply situation, there is a downward pressure on the average selling prices of rubber gloves. In its quarterly financial report briefing, the world's largest glove producer said that it would downsize its expansion plan by about 32 billion pieces in 4 years until 2022, given the challenging operating environment that is likely to persist in the near term. Top Gloves' initial plan was to double its annual manufacturing capacity from 100 billion pieces of gloves in 2021 to 201 billion in 2025. The Edge reported that the group already decided to reduce its capacity expansion by 13 billion pieces in the previous
this financial quarter. And in short, the Top Glove has reduced its capacity expansion program by about 22% or 45 billion pieces of gloves to 156 billion from 201 billion previously. And of course, we can also take a look into Top Glove's share prices this morning. It's actually quite a normal movement, I would say, where the Top Glove movement is actually reflecting of the two environments that we spoke of. It's at 1 ringgit 15 cent. If you remember, Top Glove reached the highs of 10, even 15, if I'm not mistaken, during the pandemic. Well, those times are long gone. We now move on to some commodity prices. Oil prices have dipped on Thursday but still hovered a nearly 3 months high after parts of Shanghai imposed new COVID-19 lockdown measures, as strong gains in refined products contributed to an ongoing bullish backdrop for crude oil. Brent crude futures for August settled down 51 cents at $123.07 a barrel, while US West Texas Intermediary or WTI crude for July lost 60 cents to 121.51 cent US dollars per barrel. Oil prices have been rallying steadily over the last 2 months, led by big increases in prices of refined products due to tight refining, oversupply, surging, and other elements involved. Worldwide, refiners have shut facilities and capacity is tight as well because of reduced activity in Russia, which is the world's largest exporter of crude and fuel following its invasion of Ukraine. Peak summer gasoline demand in the United States continued to boost crude prices, and the US and other nations have engaged in a series of releases of strategic reserves, but it has had limited effect as of yet, with global crude production rising very slowly. US and European shares slid while benchmark Eurozone yields hit an 8-year high on Thursday after the ECB, or the European Central Bank, prepared to hike interest rates next month for the first time since 2011, and as pending inflation data spooked investors. While the ECB decision was widely expected, the possibility of larger hike from September weighed on sentiment as the Eurozone economy grapples with slowing growth and soaring inflation. Shares on Wall Street tumbled, with the S&P 500 and Nasdaq falling more than 2% as the market awaited the release on Friday of the US Consumer Price Index for May. For months, markets have focused on how fast central banks have been moving to curb inflation, and investors now expect the Fed to hike rates by 50 basis points next week, especially if the US CPI data confirms an elevated inflation reading. The Pan-European Stock 600 index fell 1.36%, and MSCI's gauge on global stocks closed down 2.02%. On Wall Street, the Dow Jones Industrial Average fell 1.94%, the S&P 500 lost 2.38%, and the Nasdaq Composite dropped 2.75%. Asian stocks fell overnight, while the MSCI's broadest index of Asia-Pacific shares outside Japan lost 0.5%. According to data released by the General Administration of Customs, China's foreign trade volume grew 8.3% year-on-year to 16.04 trillion yuan, or roughly $2.4 trillion for the first time in the first 5 months of 2022. Exports accounted for 8.94 trillion yuan, a year-on-year increase of 11.4%, whereas imports reached 7.1 trillion yuan, an increase by 4.7%. Li Kui-wen, the director of the Department of Statistics and Analysis of the General Administration of Customs, said, facing a more complex and difficult situation in foreign trade development. China's foreign trade achieved steady growth in the first 5 months, among which the import and export in May increased by 9.6% year-on-year and 9.2% month-on-month. This further consolidated the foundation for foreign trade to maintain stability and improve quality this year. May, in particular, saw a month-on-month rise of nearly 20% of import-export volume of the Yangtze River Delta region, and regions like Shanghai have seen significant recovery in import and export data. Data suggests that the Chinese foreign trade structure continues to be optimized, with general trade reaching 10.27 trillion yuan in the first 5 months, a year-on-year increase of 12%. China's imports from
exports to ASEAN, the European Union, the United States and South Korea reached 2.37 trillion yuan, 2.2 trillion yuan, 2 trillion yuan and close to $1 billion respectively, up 8.1%, 7.0%, 10.1% and 8.2% year-on-year respectively. ASEAN remains China's largest trading partner, accounting for 14.8% of China's total foreign trade, and this China also boosted the import and export of agricultural products. The European Central Bank again is back in the news and said that it would carry out its first interest rate increase in 11 years in July, followed by another hike in September. The bank made the surprise move on Thursday, saying that the inflation has become a major challenge and that inflationary forces had quote-unquote broadened and intensified. The bank is making a sharp turn from the supporting of the economy during the pandemic to squelching inflation that has hit record levels in the 19 countries that use the euro. It also said that it will end its economic stimulus program next month. The pivot underlines concerns about the level of annual consumer price increases, which has hit 8.1% in May. The bank's target is 2%. Joe Biden has told participants at the Summit of the Americas that future success for their countries depends on them working together. Biden's comments came during a speech at the summit in Los Angeles on Thursday. Relations with Latin America have proved tricky for the administration, even as it solidifies ties in Europe, where Russia's invasion of Ukraine has prompted closer cooperation, and in Asia, where China's rising influence has rattled some countries in the region. One challenge is the unmistakable power imbalance in the hemisphere, and World Bank data shows that the US economy is more than 14 times the size of Brazil, the next largest economy at the summit. The sanctions and the US and its allies levied against Russia are much harder in Brazil, which imports fertilizers from Russia. And the trade data indicated that the region has deepening ties with China, which has also invested in the region. This leaves the US in a position of showing Latin America why a tighter relationship with Washington would be more beneficial at a time when economies are still struggling to emerge from the pandemic and inflation has worsened conditions. As we navigate this inflection point, leaders and business and those who come out ahead are going to be the people who are going to lead this change for the future, not those stuck looking backwards and sitting on the sidelines. None of us will be able to fully realize our ambition for the region on our own. So let's use this summit to tackle the obstacles to growth, come together around new ideas and new opportunities to take our region's biggest challenges on and defeat them. And for all of us to prosper. So that's all that we have for you this week. I hope you have an enjoyable weekend. My name is Ibrahim Sani, signing off for you on Niaga AWANI.